Bertemu kembali, kerajaan menganggarkan terdapat kira-kira 4.7 juta orang kurang upaya di negara ini. Namun jumlah yang mendaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat jauh lebih rendah, iaitu hanya seramai 560 ribu orang sahaja. Justru Senator Ras Ariba Razi menyeru lebih ramai OKU tampil mendaftar dengan JKM bagi membolehkan mereka menikmati kemudahan disediakan untuk pemegang kad OKU. Ini adalah penting kerana kita nak memastikan mereka semua tidak dilupakan. Jadi amat penting apabila mereka dilahirkan from cradle to grave, kita kena memastikan kita mendaftarkan mereka supaya kita tahu bagaimana kita boleh beri mereka sokongan dan bagaimana kita boleh terapkan mereka dan include-kan mereka secara inklusif di dalam negara kita. Ditemui media selepas merasmikan program Embrace Autism semalam, beliau berkata masyarakat perlu mengubah stigma terhadap OKU bagi memastikan golongan ini diterima baik dalam komuniti. Tambahnya, setiap OKU mempunyai keistimewaan yang tersendiri dan kekurangan yang dimiliki juga bukan penghalang bagi mereka untuk lebih maju ke hadapan. Jadi sebenarnya mentaliti itu harus kita tukar kerana saya selalu katakan pada ibu bapa setiap daripada anak-anak mereka yang OKU mempunyai kelebihan masing-masing. Ujarnya lagi, pemahaman dan penerimaan mengenai OKU perlu diterapkan bermula peringkat prasekolah agar merapatkan jurang yang wujud terhadap golongan berkenaan.